Jatuh, bang.
anh, hola anh em. Yeah! Yeah! Yeah!
Ya, marah neng. Anjat dro. Tes. Oh. Nanti lagi. Yeah.
satu ke 2 minggu. Ayo Neng. Kita servis 2-1. Hampir ditembar. 3-2 jadinya. Siapa ya? Hahaha.
Kalau dia biar ambil nafas. Ambil nafas tuh. Tarik nafas. Tarik nafas. Wah. Wow. Udah capek ya. Tarik nafas tuh, tarik nafas tuh. Tetap enggak mau juga dia. Ah. Kenapa, Pak?
13-12. Oh!
Hingga servis Thank you.